Persatuan Badminton Malaysia BAM sedia membantu pemain perseorangan utama negara Lee Zijia bagi mendapatkan kembali semangat dan prestasi yang sebenar. Presidennya Tan Sri Noza Zakaria berkata BAM dan jawatankuasa Road to Gold RTG akan mengadakan mesyuarat pada Isnin ini bagi membincangkan tindakan Lee Zijia. Menurutnya lagi, Lee Zijia memerlukan khidmat nasihat daripada mereka yang berkelayakan kerana beliau mempunyai tugas besar untuk menyumbang pingat kepada negara pada Sukan Asia dan Olimpik akan datang. Tak, bagi kita, beliau adalah harapan kita yang utama buat masa ini kerana Paris pun tahun depan kita ada, kalau boleh, sebagaimana kita katakan, to send two players in Olympic, kita mesti ada top 16. Yeah? So, buat masa ni yang dalam perancangan kita, tentu saja Lee Zijia dan Anzi Yong. So, kita akan membantu kedua-dua pemain ini untuk menentukan mereka berada di Paris pada tahun hadapan. Beliau berkata demikian dalam sidang media perasmian pembukaan Gamuda 3x3 Basketball Tour Malaysia di Gamuda Cove, Selangor.